hamba sahaya. Yang ketiga adalah yang tertinggi sekali, adalah orang beribadah kepada Allah, levelnya adalah level hamba merdeka. Hamba merdeka maknanya dia beribadah kepada Allah, pilihan dirinya untuk mengabdikan kepada zat yang memang berhak dan layak untuk disembah. Bukan karena nak mengharapkan syurga dia sembah Allah, dan bukan karena takutkan neraka, bukan karena takutkan neraka dia sembah Allah. Tapi dia sembah Allah karena Allah adalah Tuhan yang wajib untuk disembah. Nak dimasukkan syurga neraka itu Allah punya hak. Walihada ada seorang perempuan, wanita salihah, taqiyah, abidah, wari'ah, namanya Rabi'atul Adawiyah. Apa dia kata? Ya Allah, kalau aku sembah engkau karena aku nakkan syurga, jangan kau masukkan aku syurga. Kalau aku menyembah kepada engkau karena takutkan neraka, campakkan aku ke dalam neraka. Tapi jadikan ibadah aku kepada engkau adalah semata-mata karena engkau adalah Tuhan yang berhak untuk disembah. Ini peringkat tertinggi seseorang mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ayat ini adalah menginsafkan kita untuk memperbaiki, memperbaharui cara ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mengabdikan diri kepada Allah, tidak menyekutukan Allah, menghindarkan segala-segala yang membawa syirik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala secara zahir dan secara batin. Hati ini adalah mutlak percaya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, tak percaya kepada perkara-perkara yang mengarut, dan juga tubuh badan ini bila mana berbuat baik, matlamat utamanya adalah kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini memerlukan satu riyadhah atau peperangan dunia terbesar kepada diri sendiri. Perang melawan hawa nafsu. Kita nak beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ini, musuh yang pertama akan menghalang kepada kita daripada dalamnya. Apa pasal kamu nak baik-baik dengan dia? Jatuh kau punya maruah nanti, jatuh air muka kamu, biar dia datang, biar dia cium tangan kamu. Orang nak memulai dengan berbuat baik yang melawan hawa nafsu dulu. Nak bagi, jangan banyak-banyak, habis kau punya duit nanti. Ditanamkan perasaan bakhil. Nak pergi, walhasil apa saja benda baik yang akan dibuat, tantangan utama akan muncul daripada dalaman. Terkadang pun nak berbuat baik juga, tunjukkan perbuatan baik kamu kepada orang lain, supaya orang, kononnya dia nak supaya orang lain boleh tiru aku punya perbuatan, tapi jauh di dalam hati sikit itu bagi tahu, biar dia tahu aku buat baik. Ada aduwika nafsuka alladhi baina jambai. Musuh ketat utama kamu itu dalam, bukan kat luar. Dalam ini problem, big problem. Faminhum man hadallah, minhum man haqqat alaihi dhalalah. Daripada mereka umat yang diseru oleh para rasul untuk beriman kepada Allah, menyembah kepada Allah dan menjauhkan diri daripada perkara-perkara yang menyekutukan Allah daripada at-taghut, di antara mereka ada yang diberi hidayah oleh Allah, dan ada pula yang sudah ditetapkan untuk disesatkan. Yang mempunyai hidayah itu Allah, yang berhak memberi hidayah pun juga Allah. Maka dengan demikian manusia tidak mempunyai daya upaya untuk memberi hidayah kepada orang lain, akan tetapi boleh memohon kepada Allah melalui usaha yang dia lakukan agar supaya Allah memberi hidayah kepada orang yang ingin disampaikan hidayah kepada mereka. Tapi bukan dirinya yang memberi hidayah. Dengan ajakannya, dengan dakwahnya, dengan apanya, walaupun orang itu akan ikut juga, tapi bukan bermakna saya beri hidayah kepada dia. Tak, Allah bagi hidayah. Sebabnya adalah kita, mungkin. Oleh karena demikian, kalau hidayah itu yang mempunyai adalah Allah Subhanahu wa ta'ala, maka seseorang itu bila mana ingin memohon hidayah adalah memohon daripada yang mempunyai hidayah.
bila mana seseorang sudah ada hidayah, mohonlah hidayah itu kekal kepadanya, karena khawatir hidayah yang ada itu akan dicabut bila mana orang itu tidak menjaga hidayah yang diberikan oleh Allah. Oleh sebab itu Allah mengajarkan cara untuk seseorang itu kekal dalam hidayah adalah dengan doa yang Allah ajarkan dalam Al-Quran. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah atas nikmat apa? Alladzi hadana, yang memberi hidayah kepada kami, lihada, kepada agama ini, wa ma kunna linahtadiya, dan kami tidak akan selama-lamanya mendapatkan hidayah laula an hadanallah, kalau bukan Allah yang memberi hidayah kepada kami. Orang-orang yang berada di syurga nanti akan mengucapkan alhamdulillahilladzi hadana, alhamdulillah ya Allah, segala puji bagi Engkau yang memberi hidayah kami ke syurga. Macam mana beri hidayah ke syurga? Yang ketika di dunia itu amalnya, akidahnya, ibadahnya itu diberi hidayah, yang dengan hidayah ketika di dunia menyampaikan dirinya ke dalam syurga. Idzan, yang mempunyai hidayah itu adalah Allah, yang berhak memberi hidayah adalah Allah. Cara untuk mengekalkan hidayah yang diberikan oleh Allah dengan memohon kepada Allah agar supaya hidayah yang ada adalah dikekalkan dengan memuji dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa minhum man haqqat 'alaihi dhalalah, di antara mereka orang-orang yang diutus Rasul kepada mereka yang sudah ditetapkan untuk disesatkan. Macam mana ditetapkan untuk disesatkan? Adakah Allah Subhanahu wa ta'ala menyesatkan manusia? Kita mesti faham bahwasanya Tuhan tidak berkehendak buruk kepada hambanya, mustahil. Karena Allah itu baik, tentunya adalah menyukai kepada kebaikan. Akan tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam zatnya yang menghendaki kebaikan untuk hambanya, terpulang kepada hamba itu untuk menerima kebaikan yang ditawarkan oleh Allah atau tidak. Allah tidak menjadikan manusia dipaksa untuk beriman. Dalam arti dipaksa itu adalah bukan bebas untuk memilih iman dan tidak. Allah menyediakan wasilah-wasilah supaya seseorang itu mahu berfikir dan beriman kepada wasilah tersebut yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah turunkan Nabi, Allah turunkan Al-Quran, Allah bagi akal fikiran kepada manusia, yang dengan wasilah-wasilah itu dia boleh patuh dan taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kalau Allah dah turunkan Rasul, dah turunkan Al-Quran, dah turunkan wasilah-wasilah untuk seseorang itu sedar, orang itu tak nak sedar, ada Rasul, dia kufur. Ada Quran, tak nak ditunaikan. Ada akal fikiran, tak nak digunakan untuk berfikir. Dia sendiri yang memilih untuk kufur kepada Allah melalui sebab-sebab yang Allah turunkan untuk mereka. Maka dalam hal ini, orang yang memilih dirinya untuk kufur, itulah yang disesatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan bermakna Allah cipta manusia untuk sesat. Tak. Faman syaa falyu'min wa man syaa falyakfur. Allah turunkan ini semua, siapa yang mahu beriman, fadhal, silahkan. Yang nak kufur, silahkan juga. Tapi yang kufur itu akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini iman, ini kufur. Destinasi daripada iman syurga, destinasi daripada kufur adalah neraka. Wahai manusia, jalannya ke iman ini syurga jelas, ke kufur pun menuju ke neraka pun jelas. Terpulang kepada pilihan kamu yang mana. Orang yang memilih iman akan diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk sampai kepada imannya dan dijaga sebagaimana saya katakan tadi, untuk sampai ke syurga. Tapi orang yang dirinya memilih kufur akan dibiarkan juga oleh Allah karena pilihannya sendiri untuk sampai kepada neraka. Ini termasuk orang yang ditetapkan kesesatannya oleh Allah karena pilihan dirinya untuk sesat. Jangan ada orang yang beriman berkeyakinan Allah menyesatkan hambanya. Tak. Tetapi Allah membiarkan hamba untuk memilih. Yang memilih sesat, maka dia dibiarkan oleh Allah untuk sesat. Ini maksud daripada wa minhum man haqqat 'alaihi dhalalah, di antara mereka ada yang ditetapkan untuk sesat. Fasiru fil ardi,
maka berkelilinglah kamu di atas muka bumi ini, fanzuru kaifa kana aqibatul mukadzibin, dan tengok bagaimana hukuman yang Allah jatuhkan kepada orang-orang yang mendustakan. Fasiru dari kata as-sair. As-sair itu berjalan. Wahai manusia, berjalanlah kamu, berpusinglah kamu, kelilinglah kamu. Di mana? Di bumi. Apa makna berkeliling di bumi ini? Ada dua makna. Makna yang pertama adalah berkeliling dengan tubuh badan ini. Kita pergi ke Jordan, kita tengok Ashabul Kahfi. Kita pergi ke mana? Barhut, arah sebelah Wadi Lembah Ahqaf, Yaman, yang lebih menghala ke mana? Oman. Ada satu lembah di situ yang di situ pernah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala azab kepada golongan umat Nabi Hud alaihi salam. Kalau kita pergi ke kawasan dekat mana, arah sebelah Jazirah Arab, Tabuk, menghala ke Tabuk ke atas lagi. Dahulu pernah ada, sekarang Allah alam masih ada atau tidak, tapi di zaman Nabi SAW dahulu Rasulullah pernah melalui tempat itu, dan di situ ada tempat-tempat yang menjadi peninggalan umat Nabi Saleh. Umat Nabi Saleh yang menyembelih onta, yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengganggu kepada onta itu, bukan diganggu, disembelih oleh umat Nabi Saleh. Nabi SAW ketika lalu tempat itu, Nabi bersabda, kalau kamu lalu di tempat-tempat seumpama ini, hendaklah kamu melaluinya dalam keadaan kamu menangis, karena khawatir apa yang berlaku dahulu kepada umat Nabi Saleh akan berlaku kepada kamu di tempat di mana di tempat ini pernah diturunkan adab oleh Allah kepada orang-orang yang derhaka kepada Allah. Tempat ini menjadi saksi buruk kepada keburukan perangai manusia. Khawatir perkara yang sama berlaku kepada kamu, maka lalu di tempat itu dalam keadaan kamu menangis. Apa maksudnya menangis? Menginsafi, menghayati, mengambil iktibar daripada apa yang berlaku di tempat ini. Di manakah pengajaran yang kita boleh ambil bila mana lalu tempat tersebut? Makanya kalau pergi keliling ke tempat-tempat entah di mana di atas muka bumi ini, orang pergi ke tempat mana? Pergi ke museum. Tengok apa? Tengok Firaun. Pergi tengok Firaun, kecil dia punya saiz ya. Yang dia duk sibuk kecil saiz Firaun itu, berbandingkan kita nak berfikir macam mana orang ini boleh kekal sampai sekarang, macam mana orang ini hidup dahulu, apa tujuan 3000 tahun Allah jaga ini. Adakah kemuliaan ada Firaun dijaga oleh Allah sampai 1000 tahun? Al-yawma nunajjika bibadanika. Hari ini kata Allah, hari ini bila? Mula daripada tenggelamkan zaman Nabi Musa. Berapa ribu tahun? Entah berapa ribu tahun. Kita dengan Nabi Musa berapa ribu tahun? Lebih kurang 2000 tahun lah. 2000 tahun lebih. Bukan lebih. Hampir 3000 tahun. Al-yawma nunajjika bibadanika. Mula hari ini kata Allah SWT, aku selamatkan badan kamu wahai Firaun. Kenapa Allah selamatkan badannya Firaun sampai sekarang ni? Yang seorang peneliti daripada Perancis, dia kaji tubuh badan Firaun untuk diawetkan. Dia mendapatkan benih-benih daripada garam yang ada dalam tubuh badannya. Dia kaji dalam Taurat dan Injil, memang dikatakan di situ kalau Allah tenggelamkan Firaun. Tapi tidak ada penjelasan dalam Injil dan Taurat kalau Allah mengekalkan jasad Firaun. Oleh sebab itu mereka meragui identiti Firaun yang ada sekarang ini. Adakah Firaun benar atau mitos? Tapi seorang pengkaji peneliti daripada Perancis mendapati setelah ingin mengawetkan adanya bahan-bahan daripada garam yang ada dalam tubuh badan Firaun, yang membuktikan matinya Firaun disebabkan oleh kerana tenggelam di laut. Dia masuk Islam. Idzan, melihat perkara-perkara ini, fasiru fil ardi, Allah suruh berkeliling kamu di atas muka bumi ini. Tapi berkeliling itu bukan untuk melancong sahaja, khususnya kalau pergi tempat-tempat yang ada kesan sejarah, positif atau negatif. Bertafakkur kita di tempat itu. Pergi ke Jordan, tempat Ashabul Kahfi, di situ kita tengok macam mana keajaiban berlaku dalam Al-Quran dan kisah Ashabul Kahfi. Bila mana kita pergi ke tempat
Di Jordan juga ada Nabi Syuaib di situ. Bagaimana orang yang berada dalam kubur ini masa hidupnya macam mana? Yakni kita menginsafi kepada tempat-tempat yang diziarahi yang ada kaitan dengan sejarah apapun yang berlaku di waktu itu untuk mengambil iktibar. Sebab Allah suruh dalam Al-Quran, fasiru, berjalanlah kamu, berkelilinglah kamu di atas muka bumi ini, fanzuru, dan berfikirlah kamu kaifa kana aqibatul mukadzibin, bagaimana hukuman kepada orang-orang yang mendustakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Makna yang kedua kepada fasiru, yakni berkeliling, itu adalah bukan berkeliling dengan tubuh badan, tapi berkeliling dengan akal fikiran kita. Kita mungkin tak semuanya mampu nak pergi ke Barhut umpamanya, atau buat apa juga nak pergi situ kan. Tapi kalau untuk melihat tempat-tempat yang berlaku adab di tempat tersebut, yang tak boleh pergi dengan tubuh badan, boleh pergi dengan akal fikiran, dengan membaca, dengan bertafakur, dengan bermuhasabah. Itu juga bahagian daripada fasiru, yakni berkelilinglah di atas muka bumi ini untuk bertafakur. In tahris ala hudahum. Ayat yang berikutnya ini adalah tasliyah, ingin menghibur kepada Nabi SAW. Ayat yang sebelumnya memberitahukan tugasan para nabi dan rasul yang diutus oleh Allah. Ayat yang berikutnya adalah menceritakan secara spesifik perasaan Nabi SAW. Apa kata Allah? In tahris ala hudah. Ayat yang ke-37. Jika kamu wahai Rasulullah sangat mengharapkan agar mereka mendapatkan petunjuk, maka sesungguhnya Allah tidak memberi petunjuk kepada orang yang disesatkannya. Allah Subhanahu wa ta'ala melihat bagaimana kesungguhan Rasulullah. Allah Subhanahu wa ta'ala mengetahui dan membaca perasaan Rasulullah. Allah Subhanahu wa ta'ala mengambil kira harapan Rasulullah, yang tidak dapat dibayangkan kesungguhan Rasulullah di dalam berdakwah, yang tidak dapat dibayangkan harapan yang tinggi Rasulullah terhadap umatnya untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, khususnya yang hidup di zaman Rasulullah pada waktu itu. Dipantau perasaan Nabi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yakni Nabi SAW tak kenal siang, tak kenal malam, tak kenal dalam keadaan sehat, dalam keadaan sakit, dalam keadaan apapun juga, melainkan matlamat utamanya adalah ingin menyampaikan kepada orang dan orang itu boleh terima dakwah Nabi. Kerana Nabi mempunyai kasih sayang yang luar biasa untuk menyelamatkan kepada umatnya sepanjang zaman, khususnya yang hidup di zaman Rasulullah SAW. Allah mengungkapkan di dalam Al-Quran, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadithi asafa. Engkau wahai Rasulullah, adakah akan mencelakakan, membinasakan dirimu sendiri bila mana kamu mendapati daripada kaum kamu tidak beriman kepada kamu karena kamu kesal kepada mereka. Yakni contohnya ya, orang tua yang sayangkan kepada anaknya. Anak yang dipunyainya itu satu saja, satu orang saja. Tentunya kasih sayang yang luar biasa akan tercurah daripada orang tua kepada anaknya yang hanya seorang. Bila mana anak ini berbuat satu perkara yang menyakitkan hati dan perasaan orang tua, anaknya derhaka, anaknya terlibat dadah, waliyadzubillah, anaknya tak balik rumah. Apa agaknya perasaan orang tua yang begitu sayangkan kepada anaknya bila mana tidak melihat daripada anaknya yang disayangi itu perkara yang menggembirakan, bahkan sebaliknya, perkara yang menyakitkan hati. Mungkin anak itu tak balik. Sakit hati orang tua itu
boleh membawa kepada kebinasaan orang tua. Dia boleh sakit, boleh masuk hospital. Ada tak orang masuk hospital karena anaknya? Ada? Bukan ada, ramai. Di sini tak ada, insyaAllah tak ada. Semua kaum muslimin timur barat tak ada, insyaAllah. Tapi intinya adalah banyak orang tua yang sakit hati ataupun boleh jatuh sakit disebabkan oleh kerana tidak dapat mengawal perasaan bila mana anaknya melakukan perkara-perkara yang tidak baik atau tidak betul. Perasaan kesal orang tua itu yang terkadang boleh membawa sakit. Perasaan Nabi SAW ketika mendapati umatnya itu atau orang yang hidup di zaman Rasulullah ketika ditawarkan agama, menolak kepada Nabi, ingkar kepada Nabi, melawan kepada Nabi, derhaka kepada Nabi, itu yang memberatkan perasaan Nabi sehingga hampir Nabi membinasakan dirinya disebabkan perasaan yang berat menghadapi apa perbuatan orang-orang yang tidak mahu beriman kepada Nabi. Membinasakan diri dengan perasaannya yang terlalu sayangkan kepada mereka, nak beriman tapi tak nak beriman. Nabi kesal sampai hampir perasaan kesal boleh membinasakan kepada Nabi. Allah beritahu, "Fala annaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadzal hadits asafa." Dalam ayat yang lain, "Fala annaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yakunu mu'minin." Lebih daripada satu ayat Allah kisahkan perasaan Nabi yang begitu memberatkan kepada beliau ketika menghadapi daripada umatnya yang enggan untuk beriman. Perasaan itu tidak akan memberatkan kepada seseorang kecuali kalau kasih sayangnya orang itu kepada orang lain itu memang top. Tapi kalau ada orang tua yang tak sayang kepada anaknya, memang dah geram sangat. Oh, anak itu tak balik, oh syukur, mudah-mudahan tak balik dia terus. Dia tak akan sakit hati sebab memang sudah dipenuhi dengan tak suka. Walaupun ini jarang, langka, tapi terkadang ada sebahagian orang tua yang kalau geram sangat dengan anaknya atau siapa yang dikasihinya, justru didoakan tak balik terus. Dia tak akan sakit hati dengan dengan apa yang berlaku sebab kasih sayangnya tak ada. Tapi Rasulullah SAW kasih sayang begitu luar biasa menyebabkan beliau itu hampir membinasakan dengan perasaannya sendiri, yakni kasih sayangnya kepada umat Nabi Muhammad SAW. Makanya digambarkan oleh Allah, "Intahris ala huda." Terjemahannya itu, jika kamu wahai Rasulullah sangat mengharapkan, tengok, sangat mengharapkan. Al-haris, haris itu adalah orang yang sudah sampai ke munca dalam berharap. Itu namanya haris. Intahris alaihim ala hudahum, yakni kalau kamu sudah sampai kepada peringkat maksimum wahai Rasulullah dengan usaha untuk memberi hidayah kepada mereka, dengan doa kamu, dengan tenaga kamu, dengan fikiran kamu, dengan mulut kamu, dengan harta kamu, dengan semuanya sudah dilakukan oleh Nabi SAW. Dan memang pun Nabi dalam berdakwah dengan segala wasilah akan diambil oleh Rasulullah. Dengan harta, Nabi ketika dapat harta itu dalam peperangan Hunain, ramai banyak Nabi dapat harta. Lalu ada orang yang masih nak memeluk kepada agama Islam, mu'allaf. Mu'allaf itu orang yang masih nak berjinak-jinak dengan Islam. Nabi beri harta, kambing, ada gunung di Mekah itu lembah. Yang antara dua gunung ini ada satu tanah padang. Sebanyak itu kambing. Kata Nabi, ambil semua. Bagi 1, 2, 3 ekor kambing, okeylah. Ini orang yang diberi itu tak percaya, betul ke? Dalam ambil semua. Gal dibawa oleh orang itu pergi kampungnya, saat kambing segitu banyak dia bawa pergi kampung, dia beritahu, saya datang daripada orang yang terbaik. Satu kampung masuk Islam, berdakwah dengan hartanya.
berdakwah dengan pemikirannya, berdakwah dengan mulutnya, tak pernah mengatakan penat aku bercakap. Malam pun salat malam dia doa, ya Allah, kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Siti Aisyah, Allahumma firli Aisyah ma qaddamat wa ma akharat ma asarat ma alat wa ma adharat wa ma abtanat. Ya Allah, ampunkan doa Aisyah yang terdahulu dan yang akan datang, yang kecil dan yang besar, yang nampak dan yang tidak nampak. Seronok Siti Aisyah didoakan oleh Rasulullah. Siapa yang tak seronok didoakan oleh Nabi? Kata baginda Rasulullah, engkau gembira ke wahai Aisyah? Kata Siti Aisyah, macam mana aku tidak gembira dengan doa seperti itu? Lalu Nabi jawab, itu doa aku untuk umatku setiap malam. Doanya bangun malamnya pun untuk umatnya juga. Tidak dilupakan oleh baginda Rasulullah segala peluang yang boleh diambil untuk dipergunakan demi untuk sampainya risalah ini kepada sesiapa yang disampaikan. Kita melihat bagaimana kesungguhan Nabi SAW yang diakui oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah berfirman, intahris ala huda. Ya Rasulullah, wahai kekasihku Rasulullah, sejauh mana usaha yang engkau ambil, engkau luahkan, engkau perbuat, perasaan setinggi mana yang engkau sudah rasa, yakinlah bahwasanya hidayah adalah di tangan Allah. Serahkan segala sesuatu yang engkau usahakan adalah sekedar sebagai usaha daripada kamu, tapi jangan berharap lebih daripada apa yang kamu boleh lakukan, kerana segala sesuatu ada limitasinya. Yang Allah punya tiada limitasi. Nabi diajar oleh Allah, dihibur oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya Rasulullah, jangan engkau sampai terlalu berharap kepada sesuatu yang aku dah tentukan perkara itu bercanggah dengan apa yang kamu harapkan, sehingga kamu sakit hati, jatuh sakit, kesal, susah hati. Aku tak mau kau kesal, tapi ketentuan aku mesti terjadi. Qada qadar aku mesti akan berlaku. Aku khawatir qada qadar aku itu bercanggah dengan apa yang kamu nakkan kepada perkara yang kamu inginkan, sementara yang kamu inginkan berbeza dengan apa yang aku tentukan. Yang kamu boleh kesal, aku mahu kamu tidak kesal, tapi kamu serahkan segala sesuatunya kepada aku, yakni kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dihibur oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ayat untuk menjadi penawar kepada hati beliau. Kadang Allah Subhanahu Wa Taala memberitahukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa innallaha la yahdi man yudhil. Allah tak akan bagi hidayah kepada sesiapa yang ditentukan sesat oleh Allah. Sementara tugasmu wahai Rasulullah, engkau nak bagi hidayah. Siang malam kau berdakwah, siang malam kau bangkit, siang malam kau bercakap. Engkau nak bagi hidayah kepada orang. Kalau boleh engkau semua orang masuk Islam, itu yang kamu mahukan. Tapi ketentuan aku, ada orang yang aku bagi hidayah, ada orang tidak. Sementara kamu mahu semua dapat hidayah. Yang ditentukan oleh aku, sebahagian tidak mendapatkan hidayah. Maka serahkan kepada aku, kata Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innallaha la yahdi man yudhil wa ma lahum min nasirin. Dan sungguh tiada bagi mereka yang disesatkan oleh Allah penolong bagi mereka. Faham tu. Terdapat ayat-ayat di dalam Al-Quran banyak sekali yang menghibur kepada Nabi SAW, bahkan memantau kepada perasaan Rasulullah. Allah bila mana menunjukkan pemantauannya kepada perasaan Nabi Muhammad SAW, maka dua perkara yang kita perlu ambil minimum. Yang pertama, meniru akhlak Allah menjaga perasaan orang lain. Allah jaga perasaan Nabi. Seseorang yang meniru Allah Subhanahu Wa Taala adalah hendaklah menjaga perasaan orang lain. Yang kedua adalah menjaga perasaan Nabi
Itu perasaan adalah di dalam hati. Menunjukkan bagaimana ketinggian Nabi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga perasaannya pun dijaga dan dihibur dengan ayat-ayat yang dibaca sampai hari kiamat nanti. Apa agaknya kedudukan Rasulullah sehingga diturunkan ayat Al-Quran yang dibaca sampai akhir zaman, yang kita hari ini pun baca juga. Kalau kita baca intahris ala hudahum, yakni maksud daripada ayat itu mempunyai makna hiburan kepada Rasulullah. Rasulullah sudah tak ada sekarang. Kita duk baca ayat ini untuk apa? Supaya tahu kedudukan orang ini yang dijaga perasaannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kemuliaannya setiap kali Quran dibaca pada zaman manapun juga, kedudukan orang yang dijaga perasaannya di zaman itu tetap berada dalam peringkat yang tinggi. Selagi Quran masih ada, orang mesti mengenali kedudukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu hari baginda Rasulullah SAW ketika berharap agar supaya kiblat itu berpindah daripada Baitul Maqdis menuju ke Ka'bah. Bila perubahan kiblat itu terjadi dan bagaimana Allah menurunkan ayatnya perubahan kiblat, perasaan Nabi juga. Nabi tak bercakap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi perasaan di dalam hati. Makanya dalam salat waktu di masjid Qiblatain, sekarang sudah tak nampak ada dua kiblat. Dulu tahun 90-an lebih kurang masih ada dua mihrab. Sekarang dah tak nampak, tutup. Takut orang salah berdiri menghadap Ka'bah, menghadap ke Baitul Maqdis, membelakangi kepada Ka'bah sebab ada dua mihrab. Kita pun masa pergi situ, yang mana satu ini menghadap kepada Ka'bah. Kalau tak tahu, maka boleh tersilap menghadap kepada kiblat. Walaupun kalau tempat kiblat Nabi berdiri itu ketika menghadap kepada Baitul Maqdis dikekalkan adalah baik juga, sebab supaya nampak kekal itu mihrabnya Rasulullah SAW. Hanya bagi tahu saja ini tanda bukan menghadap kiblat, itu saja bagi tahu kiblat sebelah sana, tapi yang tempat Nabi salat itu dikekalkan untuk menjadi kesan sejarah. Kalau namanya sudah dihapus. Ketika Nabi salat zuhur atau asar, Nabi gerakan angkat kepalanya ke atas, turun bawah, angkat ke atas, turun bawah. Allah berfirman, qad nara taqalluba wajhika fis sama'. Kami Allah dah tengok gerakan muka kamu ke langit, yakni naik turun macam ni. Falan walliyannaka qiblatan tardaha, maka aku akan palingkan kamu kepada kiblat yang kamu suka, yang kamu ridha. Tidak dikatakan yang Allah ridha. Kenapa dikatakan yang kamu suka? Tardaha, kiblat yang kamu suka. Apa kamu suka aku bagi. Macam anak satu-satunya tadi itu, kalau disayang apa saja dia nak dibagi. Macam itu juga kedudukan Rasulullah di sisi Allah SWT. Apa dia nak dibagi dalam batasan-batasan yang membawa kebaikan kepada Nabi Muhammad SAW. Kata ulama mengatakan, Allah Subhanahu Wa Ta'ala ketika suruh Nabi menghadap kepada Al-Ka'bah, tidak disuruh tunggu selesai salat. Kalau salat zuhur, nanti asar hadap kepada Ka'bah. Tak, masa dalam salat tu berpusing 180 derajat. Macam mana berpusing? Macam-macam penafsiran lah. Ada yang dikatakan pusing sikit-sikit Nabi kembali macam ni. Ada mengatakan terus 180 derajat, Nabi terus maju ke depan sehingga saf yang berada di pertama berada di belakang, saf di belakang berada di saf pertama, yang balik macam tu. Kaifiah tak kisah macam mana, tapi yang jelas berlakunya perubahan kiblat semasa Nabi berada di dalam salat. Kenapa tak ditunggu selesai salat? Tak nak tunda memberi apa yang diminta oleh Nabi di dalam salat. Minta dalam salat, bagi madhab juga. Perasaan dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan satu dalam Al-Quran juga, Nabi SAW berkahwin dengan Siti Zainab binti Jahsh. Nabi berkahwin dengan Siti Zainab, lepas tu Nabi bikin walimah, panggil orang-orang makan di rumah Nabi. Orang-orang lepas makan duk sembang dengan Nabi.
tak balik-balik. Allah berfirman dalam Al-Quran, Nabi nak mereka balik, tapi Nabi tak nak cakap pasal tuan rumah takkan suruh tamu itu dihalau balik. Walaupun Nabi kalaupun mengambil tindakan demikian, itu adalah menjadi satu syariat. Nabi segan nak halau mereka. Allah Subhanahu wa ta'ala yang tahu isi hati Nabi turunkan Al-Quran dalam surat Al-Ahzab. Apa kata Allah Subhanahu wa ta'ala? Wa idza ta'imtum fantashiru. Wahai sahabat Nabi, kalau kamu dah makan, bersurai sana, balik semua. Yang halau suruh balik Allah Subhanahu wa ta'ala. Wala musta'nisina li hadith. Sesungguhnya Nabi waktu itu tak selesa nak banyak bercakap dengan kamu. Dah lama sangat dah makan, baliklah. Tapi duk sembang sampai lagi itu adalah hari pernikahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang itu adalah merupakan hari yang indah bagi pengantin. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang segan menyuruh mereka untuk balik, Allah yang menghalau pada mereka. Untuk apa? Inna dzalikum kana yu'dhin nabiyya fayastahyi minkum. Perbuatan kamu duduk lama, duduk sembang banyak itu di rumah Nabi, mengganggu perasaan Nabi, tapi Nabi segan nak tegur kepada kamu. Wallahu la yastahyi minal haq. Allah tak malu nak bagi tahu kebenaran. Kebenarannya adalah perbuatan kamu mengganggu kepada perasaan Nabi, dan itu adalah perkara yang salah. Yang salah mesti ditegur. Allah tak malu nak menegur kepada kamu. Balik. Wa idza ta'imtum fantashiru. Kalau dah makan, balik. Apa tujuan Allah menegur ayat ini? Karena duduknya mereka yu'dhin nabiyya, mengganggu perasaan Nabi. Perasaannya dalam hari bahagianya itu dipantau oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya orang tahu ini kedudukan bukan sembarang orang ini. Yang di zaman kita sekarang pelik, orang duk sanjung Nabi, mendewakan kepada Nabi SAW. Mendewakan. Tak belajar Quran, tak membaca, tak mendalami, tak mengkaji. Kalau dia faham, mengkaji isi kandungan Quran, bagaimana Allah menempatkan Nabi, kalau yang dipahami itu adalah mendewakan, maka yang mendewakan Nabi adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Perasaannya dijaga, mulutnya dijaga, tubuh badannya dijaga, tindakannya dijaga, semuanya dipantau oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Panggil kepada Nabi tak boleh macam panggil sama-sama. La tadkhulu buyutan nabi illa an yu'dana lakum ila ta'amin ghairi nadhirina ina. Kalau kamu nak berjumpa dengan Nabi tak boleh kecuali mendapatkan izin dan kamu bersedekah dulu. Protokol nak jumpa dengan Nabi. Protokol tu yang buat bukan Nabi. Allah Subhanahu wa ta'ala yang buat dalam Al-Quran. Walaupun ayat itu dimansuh pada akhirnya. Jangan kamu angkat suara kamu lebih daripada suara Nabi. Jangan kamu mendahulukan daripada Allah dan Rasulnya dengan sesuatu pun juga. Jangan buat keputusan tanpa Nabi. Faham dong? Ini Allah, semua yang Allah kisahkan dalam Al-Quran tentang kedudukan Rasulullah SAW. Perlu baca satu buku Muhammadun fil Quran. Muhammad dalam Al-Quran. Macam mana Allah kisahkan Nabi Muhammad dalam Al-Quran, akan mendalami bagaimana kedudukan orang ini di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Terlepas daripada manusia puji, manusia tak puji, manusia bersalawat, manusia tak bersalawat. Walaupun tak nak bahas yang itu. Nak bahas macam mana Allah menempatkan Nabi Muhammad dalam Quran. Baru dia tahu bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala menyanjung kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la yab'atsu Allahu man yamut bala wa'dan 'alaihi haqqan walakin aktsaran nasi la ya'lamun. Wa aqsamu, mereka orang-orang musyrikin bersumpah bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan membangkitkan sesiapa yang mati. Dijawab oleh Allah, tidak demikian. Janji Allah adalah benar untuk membangkitkan di hari kebangkitan. Akan tetapi ramai daripada manusia tidak mengetahui. Tujuannya adalah liyubayyina, agar Allah menjelaskan kepada mereka apa yang mereka perselisihkan itu, dan agar orang kafir orang kafir itu mengetahui bahwasanya mereka adalah orang-orang
yang berdusta. Mereka mengingkari hari kebangkitan. Dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala, hari kebangkitan itu adalah akan terjadi, bahkan lebih mudah bagi Allah. Walaupun segala sesuatunya itu adalah tidak ada perkara yang mudah atau lebih mudah, bagi Allah semuanya adalah perkara yang mudah. Kalau menghendaki sesuatu hanya mengatakan kun fayakun, tapi mengikut hukum logik, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala pun nyatakan di dalam Al-Qur'anul Karim. Membangkitkan itu lebih susah, membangkitkan itu lebih mudah berbandingkan membuat untuk kali yang pertama. Orang nak buat kereta dengan repair kereta, mana lagi susah nak buatnya. Dia kena create dulu, dia guna modify, dia punya bentuk macam mana, dia punya tayar macam mana, dia punya engine macam mana, berfikir panjang. Tapi kalau nak repair, barangnya sudah ada, nak repair sikit-sikit saja perlu di repair, memperbaiki atau mengembalikan lebih mudah berbandingkan daripada menciptakan daripada awal. Itu ikut hukum logik. Allah Subhanahu wa taala mampu mengadakan manusia daripada ketiadaan. Proses adanya manusia itu daripada air mani, daripada darah, daripada daging, daripada daripada mani kepada darah, darah kepada daging, berbentuk manusia sampai dewasa, kemudian mati balik. Untuk membangkitkan manusia yang pernah ada lebih mudah berbandingkan daripada mencipta daripada awal. Itu ikut hukum logik. Ikut hukum logik. Hakikatnya tiada perkara yang mudah atau lebih mudah bagi Allah Subhanahu wa taala. Tak ada istilahnya mudah atau lebih mudah bagi Allah. Sebab kalau ada mudah, ada lebih mudah, maknanya Allah pun terkait dengan perkara yang berbeza satu dengan yang lain. Allah tidak sama dengan manusia. Ya, wadihada dikatakan di sini, bila mana Allah innama qauluna, sesungguhnya perkataan kami kepada sesuatu bila mana kami menghendaki hanya mengatakan kun fayakun. Kaf dan nun saja, tak ada lebih daripada itu. Yang berlaku kepada MH370 maupun tak nampak sekarang ni, kun fayakun, nak jadi jadi. Kita bagi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala memang perlu diambil segala sebab untuk mencari dan sebagainya. Tapi mengambil spekulasi umpamanya apa tadi pun macam-macam tadi yang kata-kata makhluk gaib datang ambil itu rampas kapal terbang, satu pula ambil takwil daripada surat Yasin nanti akan dibangkitkan dengan kapal terbangnya sekali. Ya salam. Kenapa sampai peringkat sedemikian jauh di dalam mengambil satu kesimpulan tanpa berteraskan dengan kaedah-kaedah syarak yang dibenarkan dalam agama? Ubat orang yang tak tahu bertanya atau keep silent. Jangan komen kepada benda yang dia tak tahu, tapi berserah kepada Allah dan tidak memutuskan harapan selagi pintu harapan ada, dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, yang itu adalah merupakan fakta yang boleh dilakukan oleh setiap orang. Doa, berharap, dan juga berserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah berkehendak untuk dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala di mana saja mereka berada, bukan perkara yang susah. Ashabul Kahfi ditidurkan 309 tahun, okey semua, tak ada apa, boleh bangkit balik segar bugar. Tak makan, tak dimakan oleh tanah pun juga, bolak-balik kanan dan kiri pun dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang susah bagi Allah? Bagi orang beriman tidak akan melihat perkara ini adalah perkara yang macam-macam spekulasi yang ada. Uzair dimatikan oleh Allah 100 tahun, dah mati 100 tahun kasih bangkit balik. Lebih menakjubkan lagi daripada Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi tidur, yang namanya tidur boleh bangkit. Uzair dimatikan oleh Allah, ambil nyawa dulu Allah SWT, mati 100 tahun, lepas tu kasih balik nyawanya balik. Sebagai orang, saya berbicara dalam kapasiti orang beriman, yang ini semua dalam Quran Allah nyatakan. Fa'amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Allah matikan Uzair 100 tahun lalu dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mati 100 tahun, nyawanya dikembalikan balik, hidup balik. Pergi rumahnya. Anaknya Uzair sudah berusia 100 tahun. Masih hidup.
Bapaknya Uzair usianya 50 tahun, sebab dia masa dia mati umurnya 50 tahun. Ini anak lebih tua daripada bapak. Sekali saja berlaku dalam sejarah Uzair dan anaknya. Tak ada perkara yang susah bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi yang penting, tidak bercakap kepada sesuatu yang dia tidak mengetahui. Kita sebagai orang beriman hanya mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un atas musibah. bukan nak bagi tahu mereka mati. Tak, inna lillahi itu untuk musibah. Apa saja musibahnya yang kita berdoa agar supaya moga-moga Allah Subhanahu wa taala musibah menimpa ini adalah menjadi satu iktibar, pengambilan pengajaran kepada kita semua yang sedang setiap hari mengikuti perkembangan terbaru bagaimana, dan kepada mereka yang berada di sana kalau mereka masih hidup, moga-moga Allah Subhanahu wa taala jaga, dan tiada perkara yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala untuk menjaga kepada mereka di mana saja mereka berada. Bagi ahli keluarganya adalah pasrah dan ridha menerima kepada Allah Subhanahu wa taala. Kepada kita mengambil iktibar. Apakah iktibarnya? Ta'addatul asbab wal mautu wahidun. Wa ma tadri nafsun madza tasibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ardin tamut. Tak seorang pun tahu di mana dia akan mati. Di udara, di laut, di atas daratan, di kereta, di bisikal, di motosikal, Allahu a'lam. Tak ada orang tahu. Itu semua rahasia Allah. Sebab boleh pelbagai, mati tetap satu. Mati yang mati di mana saja, dalam keadaan apa saja, mati adalah mati. Sebabnya pelbagai. Ada dengan sakit, ada dengan aksiden, ada tanpa sebab tengah tengok TV. Ini pengajaran yang boleh diambil. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita manfaat ke atas pengajian tafsir yang kita bahaskan pada hari ini, dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kemantapan di dalam iman, dalam mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala anugerah hidayah, dan dikekalkan hidayah itu kepada kita, ahli keluarga kita, anak-anak kita, dan orang-orang yang kita sayangi sentiasa dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala dengan hidayah dan tambahan hidayah serta penjagaan kepada hidayah, agar supaya kita sentiasa terpandu dan terbimbing untuk berjalan di jalan hidayah untuk sampai kepada tempat yang akan kita bila mana sampai ke tempat itu bersyukur kepada Allah akan nikmat hidayah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita berdoa juga agar supaya Allah Subhanahu wa taala memberikan kesembuhan kepada Hajah Fatimah binti Abdul Rahman yang sedang sakit dengan syifa, dengan kesembuhan yang afiah yang segera insyaallah. Wabil khusus doa kepada Haji Abu Bakar bin Abdul Aziz yang masih berada dalam ICU. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya Allah Subhanahu wa taala dengan rahasia namanya yang maha menyembuhkan, yang maha mengasihi, yang maha menyayangi, agar supaya menampakkan kasih sayangnya, dan juga namanya menyembuhkan, kesembuhannya itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Haji Fatimah dan juga Haji Abu Bakar dan siapa yang kita niatkan dan hajatkan, dan juga khususnya kepada mereka yang berada di dalam MH 370 di mana saja mereka berada. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala bila mana menghendaki mereka untuk hidup dan kembali, mudah-mudahan sudah hidup kembali dengan selamat, sehat wal afiah, dijauhkan daripada segala bahaya dan kejahatan. Bagi ahli keluarganya, moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan ketabahan, kesabaran, ridha dan ganjaran yang besar. Dan kepada kita, moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan pengiktibaran dan menganugerahkan kepada kita husnul khatimah. Dijadikan hari yang terbaik bagi kita adalah ketika berjumpa dengan Allah dalam keadaan Allah ridha kepada kita insyaallah. Ala hadhihi wa kunna ala syamil akhir dunya wal akhirah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Al-Fatihah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام واخر دعواهم ان الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.
minggu lepas ada yang bertanya kepada saya, apabila seorang anak meninggalkan satu salat fardu, maka akan didatangkan malaikat dengan seberkas api neraka kepada ibu bapanya yang telah meninggal dunia, dan akan digosok muka ibu bapa dengan api neraka tersebut. Adakah ini sesuatu yang benar? Sedangkan dosa setiap orang adalah tertanggung oleh dirinya sendiri. Benar. Dosa seseorang itu ditanggung oleh dirinya sendiri. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Tiada dosa orang akan ditanggung oleh orang lain. Tidak akan ibu bapa menanggung perbuatan anak. Bila mana anak itu meninggalkan salat ataupun fardu-fardu yang lain, ibu bapa tidak akan menanggung, kecuali ibu bapa akan menanggung satu tanggungjawab yang diabaikan bila mana tanggungjawab itu adalah hak milik anak untuk diberikan oleh orang tua. Kalau orang tua tidak memberikan apa yang menjadi hak kepada anak, maka orang tua akan dipertanggungjawabkan apa yang menjadi hak kepada anak kalau hak anak tidak ditunaikan. Apakah hak anak itu? Diberi nama yang baik, dididik dengan yang baik. Kalau hak anak ditunaikan, nama yang baik, didikan yang baik, pengajaran yang baik berlaku kepada anak itu, pelanggaran kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tidak sesuai dengan apa yang diajarkan oleh ibu bapanya, maka ibu bapa tidak akan bertanggung jawab kepada perbuatan anak. Tapi kalau ibu bapanya tak mengajarkan kepada anaknya tanggung jawab salat, iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka di sini ibu bapa itu akan dipertanggungjawabkan karena tidak menunaikan hak anak dalam pendidikan. Apa bentuk pertanggungjawabannya adalah soalan yang akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada ibu bapa. Wallahu taala